Terima kasih Puan Pengurusi. Uh, saya ingin membahas kod 020000 iaitu perpaduan negara. Setiap kali bila kita bercakap tentang perpaduan, saya tertanya-tanya adakah rakyat Malaysia hari ini benar-benar bersatu atau kita hanya hidup bersebelahan tanpa saling memahami. Kita duduk di tanah yang sama, di bawah bendera yang sama tetapi semakin ramai yang rasa terpisah. Isu yang kita perlu tangani adalah penyelewengan sejarah. Dalam zaman media sosial, fakta sering digantikan dengan emosi, naratif diputar dan sejarah dijadikan senjata. Bukan untuk mengajar tetapi untuk memecah belahkan rakyat. Apabila institusi ilmu sendiri gagal membezakan antara fakta dan fantasi, kita berdepan dengan krisis yang lebih besar iaitu krisis integriti dan juga krisis intelektual Malaysia. Dan apabila sejarah diseleweng untuk memenuhi agenda politik ataupun identiti yang sempit generasi muda akan mewarisi kebencian dan juga kejahilan. Jadi merujuk kod 020 minta maaf 020200 iaitu arkib negara Malaysia. Arkib menerima 56.4 juta ringgit pada tahun ini. Sedikit menurun berbanding 59.8 juta ringgit sebelumnya. Namun nilai sebenar arkib tidak boleh diukur dengan angka semata-mata. Arkib adalah tempat kita menyimpan kebenaran sejarah, dokumen, perjanjian, surat rasmi dan juga rakaman peristiwa yang membentuk tanah air Malaysia. Dalam dunia yang semakin dipenuhi dengan maklumat palsu dan juga orang kata konspirasi teori, arke menjadi benteng terhadap pseudo history dengan izin iaitu sejarah palsu yang dicipta untuk menanam kebencian dan kekeliruan dalam masyarakat. Jadi barbar ini satu kenyataan tular daripada seorang profesor yang mendakwa bahawa orang Rom purba mempelajari pembinaan kapal daripada orang Melayu dan inilah profesor yang sama yang menyatakan orang Melayu purba boleh terbang dan juga mengajar orang Cina ilmu kungfu terbang. Ramai sejarawan telah menegur perkara ini sebagai satu penyelewangan sejarah yang tidak ber, berasas dan menegaskan bahawa sejarah mesti berpaksikan bukti yang sahih bukan mitos bukan fantasi. Apabila sejarah dijadikan bahan propaganda, ia bukan sahaja memperbodohkan masyarakat tapi juga memecah belahkan rakyat. Seperti yang disebut oleh Dr. Sahul Hamid, seorang pensyarah Universiti Pendidikan Sultan Idris Pseudo history melemahkan masyarakat dengan mencipta realiti yang palsu dan juga dipengaruhi dengan naratif kebangsaan yang tidak benar. Dan inilah sebabnya arkib perlu diberi mandat dan dana tambahan untuk melancarkan inisiatif sejarah digital nasional agar bahan sejarah yang sahih boleh diakses secara terbuka dan digunakan di sekolah serta universiti. Kita mesti mendidik rakyat agar tahu membezakan antara sejarah yang disahkan dan juga sejarah yang direka. Puan Pengurusi, menurut kod 020300 iaitu Jabatan Museum pula, menerima 47.9 juta ringgit sedikit menurun daripada tahun lepas tetapi muzium bukan hanyalah tempat untuk pelancong mengambil gambar ia sebenarnya ruang di mana kita boleh belajar bahawa Malaysia dibina oleh pelbagai bangsa pelbagai agama dan juga pelbagai bahasa saya ingin melihat muzium-muzium kita mempersembahkan naratif lintas budaya pameran yang menunjukkan bagaimana Melayu Cina India Kadazan Iban dan semua membina Malaysia yang bersama Sejarah kita, sejarah Malaysia bukanlah serpihan. Ia mempunyai satu benang panjang yang saling terikat. Sejarah Malaysia bukan miliki satu kaum. Sejarah Malaysia adalah milik kita bersama. Tugas Kementerian bukan hanya menguruskan program, tetapi melindungi fakta sejarah daripada diputar menjadi racun sosial. Jadi bila fakta dimanipulasi, rakyat jadi keliru. Bila sejarah diubah. Masa depan Malaysia juga berubah. Jika kita mahu rakyat berhidup bersatu padu, maka kerajaan mesti berani mempertahankan sejarah yang benar. Kerana perpaduan tidak boleh bertahan tanpa kebenaran dan juga perpaduan tidak boleh dibina atas slogan semata-mata, tetapi atas pemahaman, atas kejujuran dan atas penghormatan. Terima kasih Puan Pengerusi Bukit Bendera menyohon a uh, mohon menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Bendera saya cempuk Yang Berhormat Patak